Tu Straits Time satu page pasal sekolah aku. Itu yang aku cakap tadi. Sekarang bontot dia bengkak sampai sekarang tu. Tak ada. Yang herannya bontot aku flat. Please tak lah, apalah, tak aku apa, kena bilang gila. lah. Itu lari tau. Aku dah walk turun tangga tau. Dah sampai atas, kaki menggigil. The whole lesson kaki menggigil. Bergegas kat meja. Saya tak nak berbual pasal hormon. Sekarang kita berbual pasal kita ni trauma. Trauma okey. Asyik nak hormon. Dia kenangan. Assalamualaikum guys. You are tuning to Yalah Frequency, hosted by Kazairul Abdullah, Rafiq Ramlan. And Razan Rahmat. Don't forget follow us, subscribe us on our YouTube, Spotify, Instagram and TikTok. And don't forget to comment, like, share. Okay? Share. Komen. Tengok sampai habis. Komentarnya harus. Okay guys, let's dive in again. Mari kita So, menyelami on previous episode kita berbual pasal kita punya childhood trauma. childhood trauma. Pasal last episode kita cuma berbual primary school Primary school. Ni kita next level sikit Ni teenagers dah start nakal dan bijak sikit. Secondary. Dan makin nakal makin bijak. Dengan lagi members lagi kan. Members yang influence yang sangat hebat. Dengan hormon tengah naik-naik yes. Rojak Itu dah bertakung. Pak hormon aja Razan ketawa lah. Ada. Pasal dia benda aku nak kena fikir mana yang boleh buka, mana yang boleh buka, tutup. Apa yang kau nak buka? Tak boleh. Kalau buka semua jahanam. Jangan buka. Waktu aku tengah fikir. Tak. Sekarang ni kita berbual pasal hormon. Hormon pula. Kau tengok. Ni influence. Kau nak berbual pasal hormon pula. Maaf cakap, saya tak nak berbual pasal hormon. Sekarang kita berbual pasal kita ni trauma. Trauma okey. Asyik nak hormon. Dia kenangan apa, mengimbau kenangan zaman-zaman remaja pula. Remaja. Teenage years. Kalau tadi kita berbual pasal parentsnya disiplin kan. Betul? Sekarang kita berbual cikgu punya pula. Cikgunya disiplin. Cikgunya disiplin. Aku pernah kena dah walk daripada tingkat 5 turun bawah. Aku rasa dalam 5-10 orang lah. Sebab apa tu? Itu paling important. Correction tak buat correction bahasa Melayu. Aduh. Lagi siapa kalau ingat Fajar Sek, Cikgu Tasrib. Kan zaman aku dah tak ada much physical ni lah. Aku rasa paling rabak pun kena is lari around the field. Dari around the field Tu pasal kita hyper sangat kan. You got a lot of energy, you run around the field. Lari lah satu field. Ini patah balik. Tapi lepas tu boleh fokus pula. Pasal dah penat. aku tak boleh saya. Kau imagine lah. Itu lari tau. Aku dah walk turun tangga tau. Dah sampai atas, kaki menggigil. The whole lesson kaki menggigil. Bergegas kat meja Gagal. Aduh. Razan, Aku tengah fikir ada tak. sedih pun ada. Pasal kau ni fikir dia macam hilang out of space gitu. Bukan out of space. Pasal aku teringat kan, aku dengar korang punya macam relax siul. Aku macam rabak sangat si aku. Tak, pasal zaman berbeza. Kau kenapa ikat kat flagpole apa? Tak. Bila part set Dia flag raising Ten Razan ni. paling teruk lah secondary kan, kena public caning siul. Ui, kau kena. Masa dah kena public caning, kena classroom caning. Kau banyak kena rotan Siap. Kau kan kau ni Sebab tu childhood bengkak violent lah. Sebab itu yang aku cakap tadi. Sekarang bontot dia bengkak sampai sekarang tu. Tak ada. Yang herannya bontot aku flat. Tak apalah, tak mau bilang orang. Tak apa, biar orang tengok aku kan. Danger. Dulu aku secondary aku banyak kena public caning. Aku kena public caning satu pasal aku play truant Turun. kita datang sekolah, cakap di sekolah, atau kena public caning. Ish. Kau seorang ah? Kau seorang? Siap. Kau cabut sekolah tak dengan members Aku kalau cabut sekolah aku pun tak suka ajak orang. Tak, dia bukan ajak. Kadang memang members flag jom Tak. Aku tak, bukan orang ajak aku. Aku kalau macam malas nak pergi aku tak pergi lah. Oh, kau ikut suka hati kau lah. Aku nanti relax kat bawah main longkang. Main longkang Siap. Takkan ikan. Wah.
Aku kecil-kecil dah tahu bawa diri. Kau kan kau nak relive kau punya ancestor-nya life Tak. Aku memang aku ada satu kawan baik je lah. Selalu dengan aku lah. Tapi bila kalau tak nak datang sekolah, aku tahu dia tak berani sangat kena ni kan. Jadi aku selalu biar buat salah biar kena sendiri. Kan kau bagus lah. Kau don't influence lah. Jangan tarik orang Kau buat okay lah. Kau nak jahat, kau jahat sendiri lah. Kau nak nakal sendiri lah. Pasal pada aku macam kalau kau kena tangkap mesti kena tanggung apa. Kalau kau boleh hadap okey lah. Yalah, tu pasal kau kena caning banyak kali. Tak banyak kali, 4 kali je. 4 kali banyak okey lah. 4 kali dah each satu semester sah. 2 dah banyak tu. Biar aku ingat tau. Yang buat cleaning aku tu bukan principal Syul. Habis? Dia panggil cleaner saya buat. Dia panggil cleaner. Betul, dulu sekolah ada cleaner tau. Selalu apa? Memang sekolah. Kalau korang ingat lah, Siglap Secondary. Siglap. Okay. Dia ada satu cleaner ni. Kira orang tegak lah, orang tegak dia. Dia punya hayun punya rotan lah sama. Aku rasa dia dulu dia prison warden lah. Aku tak tahu lah kan. Tapi memang dia orang dia tegap. Jadi bila ada sebat kau kan. Tapi muka aku cool. Sebat sampai sekarang bengkak tau. Memang violent je. Aku masih ingat lagi tau. Daripada ada cleaning aku tak nangis tau. Aku relax. Lepas tu masuk dalam kelas kan. Kena cane lagi sekali. Oh, lepas public nak kena private juga kena ada. Pasal apa? Yang kat luar tu pasal aku play truant. Yang kat dalam kelas tu pasal aku banyak forge paper. Dalam satu hari? Dalam satu hari. Kau kronik juga Dapat lah Syul. Kau ada nakal dahsyat Ya. Tadi aku kita seorang berbual kena. pasal kita punya Forge tadi dia diam. Dia diam dah. Aku fikir pasal korang buat primary school, aku buat secondary. Itu aku susah nak ni. Ingat ke bila aku dah kena cleaning kat dalam kelas kan. Aku steady lah. Kali semua perempuan tanya aku, Zan kau tak sakit ke? Tak ada apa-apa. Tapi muka, tak, muka aku masih maintain cool Syul. Tapi honestly sakit tak? Honestly sakit siap. Aku tak boleh lupa dia ada parade. Tapi siapa nama cleaner tu? Siapa nama cleaner? Mr. George. Aku ingat Syul. Aku ingat Syul. George of the Jungle. Aku baru nak cakap tu. Pasal dia tegap George of the Jungle. Ingat tau betul. Itu yelah depan classmate apa. Mesti nak save apa. Dia bukan depan classmate lah. Aku rasa depan perempuan. Tak ada pasal classmate pun ada. Yelah semua classmate macam kau pun ada perempuan apa. banyak banyak perempuan. Pasal perempuan depan. Tu pasal kau nak kena maintain. Step macho lah. Memang lah. Apa yang kau jam Pasal memang Dah kena fikir perempuan dulu semua tengah duduk kat depan kan. Pasal aku takut nanti kalau aku asyik cakap nama kan, nanti perempuan nanti orang ingatkan aku macam apa? Dom. Nak ya. Dom. Itu dulu. Itu dulu kau dirty young man. Kau dim. Masih lah kau suka cakap nanti aku teriak benda-benda yang aku tak boleh keluarkan tau. Jangan keluarkan. Nanti kalau keluarkan dia Jangan. Nanti topik jadi hormones pula. Itulah. Nanti tidur luar rumah lagi. Nanti part 2 tu video nak ada keluar. Itu bukan part 2 lagi. Itu dah part 3 Jol. Tapi pasal caning kan, dulu sekolah aku sampai keluar newspaper tau. Secondary. Public caning. The whole of Sec 5 tak salah aku. Because ada prelim examination. Ramai-ramai cabut. Wah. Itu power. Satu kali semua kena. Tak salah aku satu page. Tu Straits Time satu page. Pasal sekolah aku. Sekolah nakal kat kau ni, sekolah nakal. Bukan aku. Bukan dia. Sekolah dia. Nakal lah. Sekolah dia naughty. Dia good boy. Dia tak kena caning kan? Aku tak pernah kena caning. Cuma pernah kena duduk luar principal office lah. Itu normal lah. Tak buat homework. Itu normal. Sama lah. Mrs. Wee je pasal lah. Cilaka betul. Jangan kata tak buat homework. Tapi dia bagus cikgu dia. Memang lah tu pasal kau jadi apa yang kau sekarang. Alhamdulillah. Satu macam. Kita tak ada. Tadi aku Mrs. Wee datang tadi. Aku nak cakap kau betul macam tak suka Mr. Sui, asyik nama dia je kepok. Dulu dia famous. Cikgu ni famous. Oh memang dia famous lah. Dia famous. Aku tu nyonya. Kena cikgu kau puji dia. Rambut kali-kali kau kutuk dia.
Mula Itu tak payahlah. Itu tak payah. Itu tak payahlah. Itu tak payahlah. gitu tau. Okay, aku boleh dia kalau imagine. marah, dia punya alignment lari Astagfirullahaladzim. terus. Astagfirullah. Tapi dia jalan mesti orang seram ah. Dia macam disiplin mistress lah. Tak. Dia bukan. Oh tapi dia cikgu Dia biasa normal lah. cikgu Dia lah. normal cikgu. Tapi Cuma dia fierce lah. dia old school ni. Cikgu dia dah tua lah. Dia dah berumur lah. Cuma that is how she discipline the students lah. Yalah. And to make kita buat apa yang dia suruh lah. Itulah It cara is- dia, it's cara for, dia untuk mendidik. Untuk kebaikan kita juga apa. Jadi kita tak akan buat lagi. Tapi degil semua masih tetap buat. Dia normal lah. Dia mesti akan buatnya. Pasal on that time dia kau insaf. Lepas tu balik kau lupa. Tak. Aku tak boleh lupa. Oh kau tak lupa Kira kau ingat tapi kau nak avoid lah. Sebab itu set 1, set 2 aku struggle untuk Belajar. adapt and belajar. Normal like lah. Tak ada dah. Aku dah EM3 primary school, mestilah technical. Tapi okay ber. Doesn't matter lah. Pasal sekarang rasa diorang dah remove all of that kan. Tak ada. Tapi tak pada aku like diorang remove tu semua because they want to pressure the kids, but still the same. Yalah, it's still the same lah. The Still the syllabus is getting harder what. Ha. So tak ada beza lah. Cuma aku rasa diorang tak nak segregate kau based on a lump sum of studies, subjects. Sebab kira kau dia tak bila- nak categorize kau as ni kelas bodoh, Yalah. kelas kurang pandai. Tapi kau tarik keluar ni budak for that subject dekat kelas yang pro apa ni? Pro pula. Apa yang pro? Mana aku tahu. Aku tak tahu. Kau yang cakap. Perlukan extra attention. Yalah, it's the same thing lah It's the basically, same lah. but this is individual lah Ha. instead of a whole class. Yeah. Kan aku rasa how they think is pasal bila kau normal tech atau normal acad kan or express is based on a few of your subject ber. But sekarang is diorang pick which subject yang kau weak, then they focus on that lah. Untuk aku better lah. Maybe lah aku tak buat lagi ber. Aku tak pergi sekolah lagi. Maybe kalau aku pergi sekolah aku feel is better lah. Tapi time aku rasa it doesn't matter lah. Sekolah mana? Aku Queensway Sec. Pinsui. Queensway Sec. It doesn't. Tapi cikgu-cikgu aku kat sana Baik-baik juga lah. tu. Baik-baik. Cikgu aku sana kat baik-baik lah. Dia tak ada violent lah. Dia tak violent Dia tak violent lah. Dia ada cikgu je mulut dia a bit straight to the point. Tapi it's a good advice lah. Aku ingat lagi lah few of my teachers yang guide lah. Siapa nama cikgu tu yang Aku tak boleh lupa is one of aku punya sepak takraw nya cikgu. Dia pun ajar English, Mr. Ben. Mr. Ben David. Dia orang dia is tegas. Tapi dia boleh joke. Tapi when it comes to a serious situation, dia memang serious lah. But he always advise lah, especially to the Malay community, to break up from your circle. You don't do what your parents do. You have to take a step away and be better. Sebab semua can be better. It's just up to you whether you want to do it or not. Yeah. How you itu- dribble the ball lah. Yes, how you play the ball is in your court So how you serve it back. Kira kau punya sekolah cikgu-cikgu semua macam, ataupun kau punya era yang dah tak ada banyak cikgu violent ni. Era Kan? Zaman berbeza. Kau zaman batu. Lain. Flintstone memang didik ganas. Azul. So bagi korang kalau that kind of teacher zaman dulu kan, if it implant to korang children right now kan, would it be better or it won't be better? Or you think that the teacher currently this softer approach kan is better? Apa pendapat korang? So bila pada aku aku pernah tau pergi cikgu panggil aku pergi sekolah. Dan aku berbual dengan cikgu tu kalau aku minta dia, if you really think it's necessary to discipline my child, if you want to cane him, just go ahead. Kau tahu apa cikgu tu reply? No, cannot sir, I cannot beat your child. Betul Dia cakap lah. gitu. Terus
Aku macam cakap, ya kan kalau dia buat salah yang tahap teruk pun kau tak boleh disiplin dia. Pasal pada aku is that at home kita disiplin, okay? Tapi ada kali kat sekolah ni macam pada aku diorang punya soft approach ada kali tak macam menjadi lah. Pasal tak ada orang yang tegas. Pasal diorang tahu macam mana diorang bikin kan, diorang dapat apa macam siam lah. Paling teruk diorang kena detention. Okay, pada diorang detention tu diorang berkumpul dengan kawan lagi macam best. So kau feel macam tak ada punishment lah. Yes, aku rasa gitu lah. So you feel that the younger generation get away with whatever they want to do lah. Precisely itu yang aku feel lah. Aku feel that is two different generation lah. Macam back then, if kau boleh pukul bantai, some people abuse it lah. That's why they take away this authoritative punishment lah. So aku rasa ada baik ada yang buruk lah. Yang buruknya memang children don't understand that every action have immediate consequences. Immediate. Pasal dulu kita salah cakap immediate kena. Sekarang diorang I will complain to your parents. Balik rumah maybe parents pun dah soft gentle approach pun. Much paling rabak pun rasa maybe you cannot get any screen time, take away your gadget. That is the punishment now lah. Tapi masa dulu is kau immediate mesti kena apa. Tu pasal kau, untuk aku is aku tak belajar from physical punishment lah. Dia is buat aku lebih pandai untuk siam. Lebih pandai aku nak cover line. So aku become lebih nakal tapi lagi pandai lah. Itu akunya mindset dulu lah. Because kau buat kau immediate, you will have immediate punishment. Betul. So kau akan avoid at your own will apa yang kau boleh bikin untuk avoid the immediate punishment. Dan asalkan aku tak payah hadap ni hari lah. Dan kalau aku balik tak ada apa-apa lah, buat bodoh lah. Untuk aku is, aku would prefer a bit here and there. Balance lah. Balance. Hard and soft. Sebab asyik kau soft je kan, and kau, because cikgu tu have limited time dengan budak-budak ni. Betul. Tak? Betul. So kadang-kadang aku rasa macam bila kau tak tekankan sangat dekat budak-budak ni, diorang akan just take it lightly. Betul lah. So dia tak akan drill masuk. Betul. And maybe because sekarang punya budak-budak is lain, aku still tak dapat faham in this era how their mentality works. But aku feel that in this era of children, like if you want to have a gentle approach, everyone need to follow the same thing lah. Macam if as a parent kau don't allow macam screen time, everywhere he go shouldn't have screen time. Even kat sekolah pun shouldn't have. But it's hard for us to kawal because apa yang kita buat dia by the time pergi sana kan, dah dengan members kawan-kawan dah lain cerita. Betul. So aku believe that gentle parenting can only work kalau semua is aligned. Especially the surrounding that your child have lah. Tu yang main peranan yang paling besar. It's not only at home. At home kita boleh didik sebaik mungkin. By the time dia keluar, the surrounding need to be as good as at home. So kalau lain parents don't do this gentle approach. Kadang diorang use this term gentle approach, tapi it's just some parents are just lazy. Ini terus terang aku cakap aku pernah nampak lah. It's just lazy lah. Macam kau fikir macam tak apa lah, anak aku tak buat apa-apa pun. Macam anak aku don't disturb people pun. So they take it lightly lah. Macam do whatever you want lah. So that child will influence the other children lah. So it's not parenting lah untuk aku. It's just lazy lah. Gentle parenting bukan no you cannot do that. Is you know your child doing something wrong, you have to implement that is a mistake, and that have consequences. It's not just that you cannot do that. That is not gentle parenting. That is just you are lazy. You are not teaching your child anything. As in cannot do that bila dia terbuat salah. It's just verbal. You don't do that. Tapi dia tak ada consequences. Kau tak pull dia one side. Yes, you don't correct his action. And then you don't punish him for faham. his wrongdoing. Punishment tak perlu physical. Punishment can be a lot of punishment. Time out.
time out. Kau just duduk sana, kau reflect apa yang kau bikin. Kau fikir masa depan Kau kau. fikir. That is gentle parenting lah. But it's not. Nowadays banyak orang cakap gentle parenting. Dia setakat berbual je. Macam you cannot do that. Lepas tu buat bodoh. That is not gentle parenting. That's just lazy parenting lah. Itu yang apa aku nampak lah. And most of the time bila aku pernah tegur lah one of these parent lah. Asal kau tak betulkan apa yang kau buat, anak kau dah buat. Macam I'm not saying that I'm a perfect parent, but if your child do something wrong, you should correct it and make sure that he understand or he or she understand that it's a mistake and you cannot do that. Can you describe the Okay, so situation? macam dia dekat playground. So anak aku tengah main playground dengan anak dia lah. So anak dia just decided to hit my child. And aku nampak hit macam mana tu? dia tepis. Tepis ketolak gitu Dia lah. tepis. And it's quite, anak dia lagi besar dari anak aku. Setakat naik tu tangga playground dia just run and just tepis. Habis anak aku macam umurnya age. roughly around 6 to 7. Umurnya age apa benda? Tak apa, aku understand. Apa around apa? 6 and 7, 6 or 7. Kau Dah suka, dah 6, 7 je. Around that age lah. Around that age. So untuk aku, by the time that age, dia should understand Should lah. understand. So bila dia lari, dia tolak anak aku. Aku tak marah anak dia. Aku just check on anak aku. Okay ke tak? Aku pergi confront the parent lah. Tanya, you saw that, tapi asal kau tak buat apa-apa lah? Oh no, this is normal, kids are playing. Kata yeah, it's normal, but you need to correct your child because it's an issue. Kau tak boleh biarkan anak kau gitu je. Habis lepas tu dia panggil anak dia, oh you cannot do that. Lalu anak dia continue main. Kata that is not even parenting je. Kau bilang anak kau, asal kau tak boleh buat gitu. Kau buat gitu, kau tak boleh main playground, kau duduk tepi. Until you know how to mingle around and play around, then only you join back. Ikan anak ada hyper lah. Anak dia not say hyper lah, it's just normal. Anak dia main-main normal, tapi cuma he's a bit aggressive lah. Agresif. Yeah, but you need to correct your child action lah. Oh, kalau aku dah sidekick siul. Satu kali pam lekat kat slide. Niat dalam hati memang Gimana lah kan? nak tapi budak. And I think it's a proper approach that I approach the parent instead of the child. So memang tanggungjawab mak bapak untuk didik pun. Macam aku, kalau anak aku buat salah, memang aku marah anak aku. Until dia faham yang dia buat salah, baru dia boleh proceed lah. So to me now, the issue is not about gentle approach. It's just people need to understand what is gentle parenting. Dia bukan kau cakap je. You need to show some consequences lah. Jadi budak tu belajar. Okay. Itu pendapat aku. Tapi memang zaman sekarang kalau kau tengok aku, I seen around lah in public kan, when I see even children right, maki mak bapak diorang in public. Serious lah? Yeah, I saw that. And bila for aku lah, kalau I see that and aku sendiri marah, tapi parents dia still doing the same thing lah, the lazy approach lah. Is still doing that what Kas just mentioned lah. So pendapat korang macam mana? Is this an issue tak? It is an issue lah. And I think reflects balik to the parent lah. Yeah. Definitely. Maybe this is what they've been doing at home, and budak-budak ni pick up from the maki cacian yang dia selalu dengar. Betul lah, betul. So kena tepik balik kat muka mak bapak dia lah. It's a cycle lah. So It's a cycle lah. if kalau aku that is too extreme lah. Anak aku kalau Dah kena backhand lah. kalau gitu dengan aku mesti kau kena dengan aku. Mana boleh kau you let your child pijak kepala je. Yalah, tapi pada aku macam korang cakap, nak kena lazy parenting kan. Bukan nak kena. Bukan nak kena. Maksud aku is lazy, itu panggil lazy parenting lah kan. Tapi yang ada orang pula aku tengok is macam macam terlalu relax tau. Tapi back end tu kita tak tahu. Lazy lah. Tapi bila part diorang marah kat depan orang, diorang different tone. Faham tak? Okay, macam ini. Tapi belakang macam kat belakang baru dia marah betul-betul. Kita tak tahulah kan back story dia. Maksud aku macam apa jadi behind this closed macam okay, depan orang diorang practice this, jangan malukan budak-budak. So diorang marah macam gitu-gitu je. Tapi bila pak balik
you know you cannot do this, you cannot do that. Tapi waktu diorang kena duduk kat apa, macam detention corner Tapi ke tu apa. macam dah terlambat je. Naughty corner. Tak immediate action je. Betul je kan kau. Macam pada pandangan kau is you need an immediate action. Jadi pada pandangan aku pula tak necessary look at the situation loh. Okay. Let's say macam anak-anak kau kat ramai-ramai, kalau dia maki, kalau kau tak tangan, kau memang lazy lah. Walaupun depan orang. Ni cakap jujur lah. Kalau anak kau maki kau ke apa kat depan orang pun mesti kau pam apa. Biar dia ingat betul tak? Tapi kalau macam dia buat macam small mistake, maybe kita boleh go macam apa, marah gitu, lepas tu belakang cakap dia baik-baik. Tu pada aku lah, ada different approach lah. Okay, faham. Cuma tak necessity is It's not a in necessity, front of everybody lah. Unless tu benda macam terlalu, orang kata kurang ajar melampau, dan depan-depan orang kau kasih sekali biar dia ingat habis lah. Kau faham tak? Jadi kau jaga diorang biar diorang tak malu lah depan orang lah. Yes. Okay. Pasal pada pendapat aku, bila part kita marah budak depan orang, ada kali diorang ada macam apa, flashback malu, macam trauma juga. Pasal ada kali kita tak tahu kita pergi marah macam mana. Ada kali kan macam hari tangan kita terfly. Pasal ni pernah berlaku kat aku. Okay, aku literally aku pernah buat itu depan orang ramai. Tapi semua orang tak berani stop aku lah. Tapi bila aku, lepas tu aku sakit lah. Lagi aku sakit jadi ingat kenangan tu. Jadi aku tanya diri aku, kenapa aku kena buat gitu drastik kan? Tapi orang tak stop aku. Aku dah macam biar marah aku, kontrol aku tau. Kau faham tak? Dia malu gitu, rabak semua. At last, at the end of the day, tu budak jadi macam marah. Kau faham tak? Yalah, sebab kau malukan dia. Yes. Jadi terpendam. dia terpendam tau. Jadi it takes me a few months tau. Aku cakap dengan dia, at that time aku memang tengah marah pasal aku penat semua. Tapi it's just an excuse. What I did to you is really macam itu salah aku. Yalah, it's not correct. It's not correct. Pasal at that time aku tengah marah, kau pula buat silap. Jadi kau kena lah. Tapi which is aku believe tu is my partly aku punya fault lah. Pasal it's embarrassment for her bila part aku discipline dia in front of people and in front of the cikgu semua. Kat sekolah. Okay. Yalah. So that's why aku rasa is tengok, now aku learn is that to know your surrounding baru kau boleh react lah. Yalah. Jangan nak marah boleh lah, tapi jangan over lah. Kau need to understand your tone and how you approach it lah. Pasal bila aku cakap yang how gentle parenting should approach is not about shouting. Dia macam kau dah tahu kau silap salah kan, kau duduk sana sampai kau learn how to behave, then you can play. Betul lah, betul cakap kau. Macam kita semua ada lain-lain punya approach. Yalah, we are still learning. Aku rasa most of us still learning and adapting how to be. Kau macam aku rasa kalau strict sangat pun masalah. Ya, Lembut sangat pun masalah. betul. Lembut sangat pun sama ke? Actually aku having this issue. It's a dilemma. Dilema betul. So, kalau macam tadi aku try untuk mencelah tapi tak dapat. Apa, bila in that situation, bila like anak aku dah ekstrim sangat, aku akan tarik dia keluar. Aku tak akan marah kat situ. Kat sana lah. Cari tempat kalau lah. tengah aku akan tarik dia one corner. Kat situ biar aku menekan lah. I think that's the proper way to do it lah. Is need to Tapi pull aside lah. ada kalanya terlepas. Faham, kita hanya manusia. Terlepas. Tapi tak tangan lah. Tangan tak lah. In public Be public. Yalah. no lah. Jadi tarik and berbual. Kau dah faham, baru kau jalan. Same like apa yang kau explain tadi. Tapi this is extreme. Yalah, situation where it's overboard lah. Tak semestinya kau nak kena marah atau kau nak kena tunggu balik kat rumah. Yalah. Dia punya atmosphere mood Dah lain lah. dia dah lain. Dah lain. Bila dah balik dah lupa sikit lah. Kadang-kadang kau boleh mengirap sendiri sebab budak tu dah tak ingat dah apa yang dia buat. Yalah, betul lah. Pasal dia dah continue main pun. Apa dia ingat Terus lagi. macam lagi kau marah sebab dia blur. Lagi kau bingit. Tu lagi masalah, kau nak control kau punya anger lagi problem. Betul. Faham. Dia control anger okay kalau satu orang gitu. Kalau yang macam berdas-das,
Ya kau diam je. Ya kau tak buat something. Oh. Itu lagi macam Tahu tak? Untuk aku dengan wife aku yang tak boleh control. Wife aku is different. Dia boleh handle the situation Dia more soft. Aku out of control. Faham? Jadi susah. Even sampai sekarang dia ada detik-detik dia lah yang dia dah langgar wire, mesti burst dia. Faham? Aku faham. Macam aku punya situation is aku single parent pun. So aku need to, the hard part is playing both role. Okay. So kadang macam aku terlalu strict lah. Macam some days you are having a bad day, habis satu trigger, kadang terlepas, habis nanti aku bersalah. Nanti aku duduk sana, aku tengok, kesian saya ni budak takkan aku nak buat gini kan. Nanti aku minta maaf lah. betul lah. Ada guilt as a parent lah. Kadang memang tak sengaja tapi terlepas juga. So korang ada between, let's say if you are with your wife and korang ada macam play this role as good cop bad cop style lah with your children. Macam Kas definitely dia single parent lah kan. So about kau Razan dengan Rafiq macam mana? Macam pada aku tak ada good cop bad cop lah. Siapa yang dengar dulu kan, dia yang kena react dulu lah. Dia co-op lah. Tak, pasal aku believe in apa tau. Pasal pada aku believe in, dulu pernah asyik-asyik, dua-dua nak marah, dua-dua nak sayang, dah tak betul kan, dah tak balance tau. Jadi aku selalu cakap dengan orang is that, kalau kau dengar, you have the right to discipline my children. Pasal kalau kau dengar ataupun kau nampak dia buat apa yang salah, you have the right to discipline my children. Pasal tu benda yang salah. Okay? Jangan sampaikan kat aku. Maksudnya is that macam, anak aku maki kali kau dengar. Kau jangan bilang aku, anak kau maki, aku tak nak. Pasal apa? Kau dengar apa, kau patut disiplin aku children. Pasal kau kat situ kau tolong aku. Nanti kalau bila Pak dia bilang kita, anak kau maki-maki gini, nanti kau mesti react. Kau tanya anak kau. Ni yang cakap kat kau tu is wife kau lah. Tak lah, siapa-siapa lah. Kau siapa-siapa. Pakcik Aku ke pun makcik. tengah fikir ni. Aku pun Tak, tengah pasal tak ada. Pasal kalau bini aku pun sama. Aku selalu cakap dengan dia, kalau kau marah budak tu pasal dia buat something wrong, you have to react. Jangan complain untuk aku react. Dah tak betul. Pasal pada aku, bila punishment dia sampai kat aku, dah lain. Macam let's say dia tak nak dengar cakap apa, kau marah dia based on apa yang kau rasa. Kau tak boleh suruh aku marah kau based on apa kau rasa. Faham tak? Nanti dia punya punishment dah lain. Interpretasi dia soal lain lah. Dia sampai kat kau lain. Nanti bila Mungkin dia tak rabak, tapi bila dia sampai kat kau tu, kau dah imagine rabak. betul. Jadi budak tu rabak. And then yang worst case scenario is bila dia bilang aku ataupun dia bilang something that is punishable. Bila time aku tengah penat ni semua, it will contribute to dia macam lagi trigger factor kan. Lagi macam kau marah tau. Padahal benda dia kecil. Cuma pasal kau dah penat ni, kau ni semua penat balik kerja kan. Nanti kau tend to let out benda yang tak necessity lah. Nanti kau tertangan ke apa kan. necessary. Necessary. Salah. Sorry. Necessity tu ni kat Salah lah. Tak apa, it's okay. Tak apa-apa. Bila Pak marah tu, pada aku selalu cakap dengan wife aku lah, kalau kau dengar, kau nampak, kau disiplin, don't wait for me. Kalau aku marah dorang, aku cara aku. Kau marah dorang, cara kau. Bila Pak kau marah dorang, aku tak akan interfere. Tapi bila Pak aku marah dorang, kau pun jangan interfere. Tapi biasalah naluri ibu kan, lain sikit. Kalau dia nampak bapak beton lain ni kan, diorang dah fikir macam-macam. Tapi kita tak boleh salahkan. Diorang pun very protective about their children apa. Pasal diorang kononnya lah, bapak ni macam kalau dah bang tebiat kan, babi buta lah. Oh salah, kizir buta. Dia kasih hiasan sikit Hinzir. Tak lah, itu pada aku lah. Pasal aku tak ada. Jangan terus. Tu ada aku dengar. Aku diangkat tak apa, Hinzir dah. Itu pada aku. Oh, tu pada kau. So kau rasa bila the action should be done immediate based on siapa yang nampak lah. Yes.
So there's no good cop, bad cop lah. Tak ada. The co-op lah. Siapa dengar, first come first serve lah. First come, first Okay, serve lah. ini very interesting. Okay, let's say kau tengah marah budak-budak ni semua kan. Sekali mak kau ke bapak kau ke mak bantuan kau masuk campur. Macam mana tu? Aku nak tahu. Okay. What is the feeling atau reaction atau macam mana korang counter tu Pan? Sebab ini biasa, ini selalu akan terjadi ni. Okay. Ini aku ada Sensitif sikit ni aku ada dia punya ni. Sebab Atau okay. Kita take a break first. Sebab dah masa potong ni. Okay guys, stay Masa tune. dah time. Stay tune for the next episode kalau nak dengar jawapan kita. Betul. Teaser. Yalah, Dah kasi frequencies. sneak peek. Sneak peek. Assalamualaikum.